Right, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Alright. So untuk hari ini kita akan bincang berkaitan dengan soalan tutorial. Ada yang PM saya tanya berkaitan dengan solution. Sebab dekat video yang sebelum ni saya terus jam tiba-tiba. Sebelum ni kita sebut kalau dia long straight wire, bentuk dia punya magnetic field akan jadi circle. Tapi kenapa dalam solution dia bagi dalam straight line? Okay. So untuk yang itu, sebelum saya pergi kepada solution untuk question number 2, saya akan pergi kepada macam mana dia boleh bertukar daripada a circle menjadi straight line. Okay, itu yang ramai yang confused tiba-tiba. Okay, baik. So di sini saya akan tunjukkan dua wire. Okay, di mana dia punya wire itu adalah long straight wire. We know that long straight wire ialah conductor. Kemudian dari segi dia punya bentuk, satu ialah samalah dia menegak secara vertikal. Cuma beza dia, satu dia punya current akan pergi ke atas dan satu lagi current dia akan pergi ke bawah. Okay. So kita akan start dengan macam yang sebelum ni kita belajar. Okay. So kalau dia adalah long straight wire, kita akan gunakan right hand grip rule. Okay. Tujuan right hand grip rule adalah untuk menentukan direction of magnetic field. That is dalam secara general lah. Okay. But kita tahu bahawa kita punya right hand grip rule ada dua. Satu right hand grip rule number 1 dan satu lagi adalah right hand grip rule number 2. So beza dia ialah dari segi label. Maksud saya ialah dari segi penggunaan. Okay. Kita punya finger untuk siapa, kita punya thumb tu untuk siapa. Okay. So untuk long straight wire, kita akan gunakan right hand grip rule number 1 kan number 2? 1, sir. Okay, number 1. Okay. So untuk yang ini saya akan gunakan right hand grip rule number 1 lah. Okay. So di mana kalau ikutkan yang saya ajar, kita punya thumb akan tunjukkan direction of current. So which means sekarang kita punya current adalah ke arah atas. Okay. So which means kita punya finger akan menjadi kita punya magnetic field. So kalau ikutkan, since kita punya finger tu dia curl, so dia akan menjadi circle lah. And then direction dia akan pergi begini. Okay. So untuk yang wire yang pertama di sebelah kiri, okay, first kali kita akan lukis dia secara circle lah. Okay, begini. Alright. So this one ialah kita panggil sebagai magnetic field lines. Okay, sebenarnya dia ada banyak magnetic field lines tu, depends kepada jarak lah. Cuma untuk kali ini saya hanya lukis satu saja. Okay, dari segi direction, okay, first kali yang di sini dia akan pergi ke kanan, kemudian dekat sebelah sini dia akan ini, kemudian dia pergi ke belakang, dia akan pergi ke kiri. And then yang di sini dia akan beginilah. Baik. So macam mana dia boleh menjadi straight line? Now saya kena ubah kamu punya perspektif sekarang. Kita akan observe kita punya wire dan juga magnetic field lines yang circle ini daripada depan. So kamu akan observe dia daripada sini. Okay. So apa yang kamu akan nampak ialah instead of kamu nampak dia wire itu bentuk silinder, kamu akan nampak dia adalah bentuk kamu akan nampak bentuk wire tu begitu. And then somehow current dia masih lagi sama ke arah atas. Okay. Now, kita punya circle sekarang dia cover bahagian hadapan and also bahagian belakang. Of course, kamu tidak akan nampak bahagian belakang. Kamu hanya akan nampak bahagian hadapan ini saja. So, this front side yang kamu akan nampak. Okay. So, of course, kamu tidak akan nampak dia melengkung. Kamu akan nampak dia adalah dalam bentuk, dia akan nampak dalam bentuk straight line. Okay. Di mana
Yang di tengah-tengah tadi dia akan pergi ke arah kanan. Okay, so this is your current. Dia akan pergi ke kanan, kemudian sampai ke sini. Okay, kalau tengok pada sini, dia macam ke arah atas. Tapi sebenarnya bukan ke arah atasnya. Daripada depan dia mau ke belakang, dia mesti lama masuk into. So bermaksud di hujung sini dia akan menjadi into. Sebelum ni kita ada belajar ada 6 direction. Okay, atas, bawah, kiri, kanan. Okay, kemudian kita ada tambahan, which is kita ada into dan juga out of. So yang di sebelah kanan hujung sebelah sini, kita punya magnetic field tu, direction dia adalah into. Dia akan masuk. Okay, dia akan masuk sampai sini, kemudian dia akan pergi ke belakang, sampai sini dia keluar balik. Bermaksud di hujung sini dia akan menjadi out of. Okay, so apa fungsi dan juga function kenapa kita perlu ada dua lukisan? Okay, lukisan yang di sebelah atas ialah kalau soalan dia sebut draw the magnetic field lines, okay, produced by long straight wire. So dalam exam lukisan dia adalah standard begini. Sebab kita sebut konsep dia adalah long straight wire akan menghasilkan magnetic field dalam bentuk circle. Tapi di dalam calculation agak susah untuk kita tentukan direction. Okay, macam ini kita akan sebut dia pergi atas. Sebenarnya dia bukan pergi atas, dia pergi mana? Dia akan pergi into. Okay, sama juga di hujung sebelah sini. That's why lah kenapa diagram ini sangat sesuai untuk dalam calculation. So mana-mana soalan melibatkan calculation, melibatkan long straight wire, so this will be your diagram. Okay, untuk kita tentukan direction. Kemudian kalau saya gunakan wire yang sama, okay, cuma kali ini saya akan tukar dia punya direction of current ke arah mana, dia ke arah bawah. Okay, since dia adalah long straight wire, bermaksud saya masih lagi menggunakan kita punya right hand grip rule number 1. Cuma kali ini saya sebutkan tadi kita punya thumb akan tunjukkan direction of current. Kalau keadaan begini sekarang, current kita ke arah atas. Sedangkan dalam kita punya diagram, current kita ke bawah. So which mean kita kena tukar lah. Okay, kena tukar dia punya direction tu. So dia akan pergi ke bawah. Okay, so bila pergi ke bawah, current kita ke bawah, kita punya finger akan menjadi kita punya direction of magnetic field, which mean dia akan pergi ke sebelah kiri, kemudian baru dia pergi ke belakang lah. Okay. So kita akan lukis. So dia akan jadi begini lah. Okay. Kemudian first kali, kenapa saya ke direction? Okay, salah ni. So yang di sebelah hadapan dia akan pergi ke sebelah kiri. Okay, sampai hujung sini dia akan itu. Kemudian di belakang dia akan pergi ke sebelah kanan dan sebelah sini dia akan beginilah. Okay. So ini adalah diagram untuk dari segi dia punya lukisan, bukan dari segi calculation. Okay, bukan dari segi calculation. Tapi kalau kita mau ubah untuk calculation, kita kena tengok daripada depan juga. So bila tengok daripada depan, kita akan nampak bahawa wajah itu akan jadi bentuk macam tadi juga. Okay. Kemudian kita punya current akan pergi ke bawah. That will be direction of your current. And then sekarang kita akan nampak instead of dia adalah circle, dia adalah dalam bentuk straight line, which means kita hanya nampak bahagian depan saja. Okay, sampai kepada situ. So nanti dalam kita punya diagram untuk calculation, kita akan nampak dia dalam bentuk straight line. Okay. So di tengah-tengah dia akan pergi ke sebelah kiri. Kemudian sampai hujung sini dia akan masuk. So dia akan jadi itulah. Kemudian dia akan pergi ke belakang, dia akan pergi ke sebelah kanan, and then sampai sini dia akan keluar ataupun dia akan jadi out of lah. So dia akan menjadi dot. So apa yang saya tandakan sekarang ialah direction of magnetic field
Okay, lines untuk 3 point. Bermaksud di sebelah kiri, tengah dan juga sebelah kanan untuk kedua-dua wire. Cuma beza dia ialah kita punya current sekarang adalah satu pergi ke atas dan satu lagi pergi ke bawah. Okay, so sekali lagi yang atas ialah lukisan ataupun diagram kalau soalan tanya draw magnetic field lines untuk produced by long straight wire, dan lukisan di bawah adalah untuk dari segi calculation. Okay, so itu dia punya konsep untuk kita apply di dalam soalan number 2 dan juga di dalam soalan number 3. Ada soalan sebelum saya pergi kepada soalan number 2? Okay, so sekarang ni saya minta semua orang, kalau kamu ada kertas dekat sebelah kamu, untuk kamu lukiskan dua lukisan ini. Okay, supaya senang untuk kita tentukan direction untuk soalan number 2 kemudian. So saya tidak perlu patah balik ke sinilah. Okay, kamu just perlu lukis yang ini untuk kita punya current yang ke arah atas. Kemudian ada magnetic field direction untuk 3 point. Kemudian lukis yang kedua di mana kita punya current ke bawah, and also ada magnetic field direction untuk 3 point. Sebelah kanan, tengah dan juga di sebelah kiri. Okay. So kalau tidak ada apa-apa, then saya akan proceed dengan question number 2. Baik, question number 2 dia ada soalan A, B dan C. So saya akan buat setiap part. Okay, saya akan tunjukkan screen by screen lah untuk setiap soalan. So question number 2 dia sebut we have 2 wires. Okay, setiap wire dia carry current sebanyak 5 ampere. So value untuk kedua-dua wire, nilai current adalah sama, which is 5 ampere. But in terms of direction, kedua-duanya adalah opposite direction. Okay, so dia tidak sebut wire yang di sebelah kiri ke atas, wire 2 ke bawah. Dia tidak sebut direction, cuma dia sebut sebagai dalam bentuk opposite. So kamu boleh pilih, as long as kedua-dua current dekat kedua-dua wire mestilah opposite direction. So kamu mungkin boleh letakkan current dekat wire 1 ke atas, current wire 2 ke bawah, ataupun wire 2 ke atas, wire 1 ke bawah. Up to you. Okay, mana-mana pun boleh. Okay. Baik, so sekarang ni untuk wire, dalam video saya letakkan dia dalam label A dan juga B. Okay, since soalan tidak mention wire A dan juga wire B, so saya akan letakkan dia dalam number lah. So yang di sebelah kiri sekali saya letakkan sebagai wire number 1, dan wire sebelah kanan saya letakkan wire number 2. Now these two wires separated by 10 cm. Bermaksud jarak di antara kedua-duanya adalah sebanyak 10 cm. Okay, find the direction and magnitude. So kita kena tahu direction and magnitude of the net magnetic field. Okay, bila net bermaksud dia mestilah hasil tambah lah. At point midway between the wires. Okay, sekarang ini dia mention kita kena cari magnetic field di mana dekat sebelah midway. Bermaksud dia adalah di kawasan tengah-tengah. Okay, di tengah-tengah di antara kedua-dua wire. So apa yang saya akan buat ialah saya akan tandakan garis putus-putus lah. Okay, menunjukkan itu adalah kawasan yang saya ingin cari dia punya net magnetic field. Okay, kemudian saya akan proceed dengan saya lukis dia punya current. So untuk current dekat wire number 1, saya assume ya. Okay, dia punya direction adalah pergi ke arah atas. And then saya label dia sebagai current 1, bermaksud wire 1. And also kita letakkan direction sebab dia adalah vektor. Dan since soalan sebut dia mestilah dalam bentuk opposite. Bermaksud kalau current 1 ke atas, current untuk wire tu dia mesti ke bawah. Okay, so dia akan jadi I current number 2. Okay, so far sampai situ kita sudah nampak dia adalah opposite. Okay, so 1 dan 2 dia adalah opposite dari segi direction. Kemudian kita akan, okay, saya belum kira lagi ya, sebelum saya kira saya kena cari direction dahulu. Okay, so sekarang ini point ataupun tempat yang kita mau cari direction dia punya of magnetic field ialah di sebelah midway.
So kita kena buat direction of magnetic field itu by individual. Okay, saya akan start dengan wire 1 dahulu. Okay, so current dia naik ke atas dan untuk mencari magnetic field saya akan gunakan right hand grip rule lah, yang number 1. Okay, so bermaksud saya akan gunakan yang ini. So dia akan ke atas kan. So current saya akan pergi ke atas. And then kita punya finger akan tunjukkan dia punya direction of magnetic field lah. Bermaksud dia akan pergi ke sebelah mana ni? Dia akan pergi ke sebelah kanan. Okay. So ingat balik, kalau dia pergi sebelah kanan, okay, sampai di hujung sini sebelah kanan ni, apa akan jadi? Dia akan ke belakang, betul? So untuk ke belakang daripada depan, dia mesti masuk. Okay, dia akan masuk, bermaksud kemudian dia akan pergi ke sebelah belakang sampai di hujung sini dia akan menjadi out. So bila jadi out dia akan jadi dot. Okay. So sekarang ni kita sudah lukis 3 direction of magnetic field, di tengah, sebelah kanan dan juga di sebelah kiri. Baik, cuba tengok midway. Untuk wire 1, midway berada di sebelah mana? Sebelah kanan ke sebelah kiri wire 1? Kiri. Hah? Kiri? Kanan. Kiri. Kiri ke kanan? Kanan, sir. Okey, di sebelah kanan. So bila kita tahu bahawa midway itu tempat yang kita mau cari magnetic field ya adalah di sebelah kanan wire 1. So rujuk balik lukisan kamu. Di sebelah kanan wire 1, direction of magnetic field adalah into. So kita akan lukis di sini dekat midway untuk wire 1 dia akan jadi into. Dan kita label dia sebagai magnetic field siapa? 1. Which is dia akan into the patch. So settle untuk tentukan direction untuk wire number 1. Okay. Kemudian kita pergi kepada wire number 2. So wire number 2 sekarang dia punya current ke bawah, betul? So bila current dia ke bawah, so kita akan recall yang ini. Saya letakkan dia di sebelah atas lah. Okay, dan dia adalah ke bawah, so kita rotate, dia akan ke bawah. Okay, begini. Alright, so current dia sekarang ke bawah untuk kita punya wire number 2. So current dia sekarang ke bawah. Magnetic field dia akan pergi ke mana dulu? Dia akan pergi ke sebelah kiri. Dia akan pergi ke sebelah kiri. So kita lukis satu garis. Dia akan pergi ke sebelah kiri. Kemudian bila sampai di sebelah kiri sini apa akan berlaku? Dia akan masuk sebab dia mau pergi belakang. Okay, so dia akan masuk. Okay. Kemudian dia akan pergi ke belakang sampai hujung sini dia akan keluar balik, bermaksud dia akan menjadi dot. Okey. So kita sudah lukis 3 poin, sebelah kiri, tengah dan juga sebelah kanan. Refer balik wire number 2. Okey, midway kita berada di sebelah mana? Di sebelah kiri wire number 2. Left. Okey, sebelah left. So kita tengok balik. Sebelah left untuk magnetic field dia adalah masuk. So kita akan tanda di sini. So untuk wire number 2 magnetic field dia adalah masuk ataupun into. So kita akan tandakan dia sebagai B2. Okay. So itu cara saya untuk mencari direction dahulu. Saya belum kira, saya cari direction dahulu. Okay. Once kamu dapat direction untuk kedua-dua wire, then baru kita akan masukkan value. Value yang saya maksudkan ialah dari segi direction. Dari segi dia punya distance. Baik. Jarak di antara kedua-dua wire 1 and wire 2 tadi adalah sebanyak 10 cm. Kita punya midway di tengah-tengah. Bermaksud berapakah jarak di antara wire 1 dan juga midway? 5 cm. Yes, good one. 5 cm. Berapa pula jarak di antara wire 2 dan juga midway? Pun sama, which is 5 cm. Okey, sekarang ini kita sudah ada jarak, okay, kita sudah ada distance R untuk kedua-dua wire dan kita sudah ada direction of magnetic field. Baru kita proceed dengan calculation. Okey, so chapter 5 ini dia lebih kepada very technical.
Sebab kamu kena cari direction baru kamu akan kira. Sama macam kita belajar dalam chapter 2 hari tu. Okay? Dia banyak cari direction dahulu, baru kita buat calculation. Okay? Nah, baru kita akan kira value. Okay, untuk wire, untuk mencari dia punya magnetic field, B wire. Apa equation dia? Dia adalah mu naught current, betul? Current, and then over 2 pi r. Itu equation dia. Okay, so equation dia. So sekarang ni saya akan gunakan equation tersebut dan saya cari B1 dahulu. Merujuk kepada magnetic field wire 1. So dia akan menjadi mu naught and then I ialah I1 bahagi dengan 2 pi R1. Okay, so semua ada label. So mu naught adalah 4 pi times 10 to the power of negative 7. Nilai current untuk I1 adalah 5. And then dia akan menjadi 2 pi. Jarak dia tadi adalah 5 cm. And then 5 cm tukar kepada meter. So bunyi ayam. Okay. And then from there bila kita kira kita akan dapat value dia adalah sebanyak 2 times 10 to the power of negative 5. Unit adalah Tesla. Okay. Direction dia apa direction? Untuk B1. Into. Okay. Good. So dia adalah into. Okay. So di sini saya ajar kamu cari value dan kamu bagi tahu direction sekali. Okay, settle dengan B1, cari pula nilai B2. Okay, and somehow label dia lain sikit pada menggunakan I2 and then 2 pi R2. Okay, mungkin ada yang bertanya, sir boleh tidak kalau saya tidak gunakan label 2 dan sebagainya? Boleh, tidak masalah. Tapi jangan salah masuk value. Okay, so 4 pi negative 7. Again, current pun sama which is 5 divided by 2 pi. Distance adalah 5 cm. Okay. And value dia adalah samalah. So 2 times 10 to the power of negative 5 unit Tesla. And somehow direction dia pun adalah into. Okay. Sampai kepada sini kita belum habis. Sebab sekarang ini kita perlu cari net. Bila net bermaksud kita mesti combine. Kita kena tambah magnetic field dekat midway. Dekat midway kita ada dua magnetic field. Kita ada B1 dan juga B2. So kita akan tambah. So B net adalah sama dengan B1 net dia akan jadi tambahlah. Kemudian tambah dengan B2. Okey. Sebelum saya tambah, kita kena buat sign convention. Sign convention maksud saya ialah sebelum ini kita sebut kalau dia ke atas dia mesti positif. Ke bawah dia mesti negatif. Ke kiri dia mesti negatif, ke kanan dia mesti positif. So since kita sudah introduce dua lagi direction yang baru which is into dan out of. So kita akan letakkan juga sign untuk kedua-duanya. Which means kita akan sebut di sini saya introduce into adalah positif dan out of akan menjadi negatif. So bila saya masukkan dari segi value, B1 dia adalah into. Into bermaksud dia adalah positif. So saya boleh masukkan di sini dia adalah positif. So boleh masukkan begini saja. Jadi positif. And then plus dengan yang kedua dia pun into. So bermaksud dia adalah positif. So 2 times 10 to the power of 5. So bila tambah kita akan dapat value dia adalah positif kan negatif? Positif lah kan? Betul. Positif 4 okay, times 10 to the power of negative 5 Tesla. Okay. Dari segi magnitude, dari segi value, ini value dia. 4 darab 10 kuasa negatif 5. Apa function positif ni? Apa function positif? Untuk kita tentukan final direction kita. Kita suruh tengok di atas. Okay. So di sana kita boleh bagi jawapan. Jawapan dia adalah 4 okay,
times 10 to the power of negative 5 Tesla. In terms of direction, dia adalah into. Okay. So nampak di sini solution dia memang panjang. Start dengan cari direction pun sudah panjang, mau mengira pun panjang. Okay. Cuma saya mau mengajar kamu kaedah dia ialah first kali dari segi kita punya lukisan lah. Okay, lukisan kita lukis dahulu, cari direction, and then baru kita akan kira value. Dan last kali baru kita akan tentukan. So sebenarnya soalan A ni kita apply untuk ke semua soalan. Soalan 2A, 2B, 2C. Okay? So itu soalan A. Kemudian kita pergi kepada soalan B. Perlu tidak take 5? Atau kamu pening sudah ni? Okay masih? Okay, sir. Okay, sir. Alright. Okay, sir. Kalau masih okay, kita tengok soalan B lah. Okay, soalan B. Okay, untuk soalan B, ini saya akan tanya kamu lah sebab saya rasa kamu macam okay sudah. Okay, so tadi current 1 dia akan pergi ke atas I1, and then current 2 dia pergi ke bawah lah. Okay, instead of midway, soalan B dia ubah point, dia ubah tempat. Di mana dia sebut cari magnetic field di sebelah mana? Di sebelah P1. Okay. P1 ialah di sebelah kanan wire tu, di mana jarak dia adalah sebanyak 10 cm. Okay. So sekarang kita mau cari magnetic field dekat point P1 pula. So kita start dengan wire 1, kita gunakan yang inilah. Okay. So current dia pergi ke atas. Okay. Magnetic field dia akan pergi ke kanan sebab kita punya finger. Sampai hujung sini dia akan masuk, sini dia akan keluar. Okay, sama macam tadi lah. Alright. Kemudian kita rujuk kepada diagram. Wire 1 di sini, point P1 di sebelah sini. Jadi sebelah kanan ke sebelah kiri? Di sebelah kanan. So bermaksud untuk wire 1 dekat point P1, magnetic field dia adalah into. Sebab dia berada di sebelah kanan. Okey. Kemudian kita buat pula untuk yang kedua. Okey, dia ke bawah. So untuk wire number 2, current dia ke bawah. Magnetic field dia pula pergi ke sebelah kiri. Sampai di sini, hujung sini dia akan masuk, hujung sini dia akan keluar. So tengok balik. Kita punya wire number 2 dan juga P1. P1 berada di sebelah mana? Di sebelah kanan. So magnetic field di sebelah kanan ialah out of. So untuk wire 2 dia adalah out lah. So dia akan jadi B2. Gitu. Okay. Sudah tentukan direction, saya laju sikit. Sudah tentukan direction, baru kita akan tentukan jarak pula. Wire 2 dengan kita punya point P1, jarak dia adalah 10 cm. Berapa jarak di antara wire 1 dan juga point P1? Kalau tengok dari segi diagram. 20. Yes, 20 cm. Good. 20 cm. Okay. Then kita kiralah. Saya tidak perlu masukkan equation dia. General kamu sudah tahu. So B1 sama dengan V0 I1 over 2 pi R1. Okay. 5 2 pi, distance adalah 20 cm, jangan lupa tukar kepada meter, and then the value is equal to 5. Okay, adalah 5. Dari segi direction dia adalah itulah. Kemudian B2, okay, saya terus laju sikit. I2 over 2 pi R2. Kita masukkan value. Dapat agak boring lah. 5.
Biasalah dalam exam awal-awal tulisan cantik, ujung-ujung jadi beginilah. Jarak dia adalah 10 cm, tukar kepada meter, and from there kamu akan dapat value dia adalah sebanyak 1/10 kuasa negatif 5 Tesla. Direction dia adalah, dia adalah out of. Okay? Baik, kita jangan lupa masukkan kita punya sign convention into tadi adalah positif, out of dia adalah negatif. Okay, sekarang kita mau cari B net, which mean dia mestilah hasil tambah B1 tambah dengan B2. B1 kamu dia adalah into. Bila into bermaksud dia adalah positif. Okay. So saya masukkan di sini dia adalah 5 times 10 to the power of negative 6 and then plus B2 dia adalah out of for the first time. Out of bermaksud dia akan jadi negatif. So masukkan dia adalah negatif 1/10 kuasa negatif 5. And then from there kamu akan dapat value dia adalah sebanyak negatif 5 times 10 to the power of negatif 6 Tesla. Okay, bila sampai di ujung sini, ingat balik. This part, bahagian number adalah magnitude. And sign kamu akan tentukan kamu punya direction. So, final answer kita adalah 5 times 10 to the power of negative 6 Tesla. That is kita punya value dari segi direction negatif. Merujuk kepada out of lah. So, kita boleh masukkan dia sebagai out of. So, itu adalah solution bagi question number 2. So, kalau saya biarkan soalan C, okay, soalan A dan soalan B saya sudah tunjuk. Kalau saya biarkan soalan C ini untuk kamu jawab, kamu rasa kamu jawab tidak? Boleh sudah? Ataupun mau juga saya bincang? Boleh sir, boleh. Boleh jawab sendiri sir. Okey, kalau begitu saya akan biarkan soalan 2C. So, saya rasa agak panjang sudah. Okay, so saya rasa dengan 2A dan 2B tadi saya rasa sudah cukup untuk kamu apply dalam soalan 2C dan juga soalan number 3 kemudian. Okay, so soalan number 2C saya skip sebab soalan dia lebih kurang saja. Alright, so di sini saya akan gunakan, saya akan terus dengan question number 4, last question. Tengok dua soalan saya bincang pun mau sejam sudah. Okay, so question number 4, soalan sebut figure below shows a long straight wire. So kita ada wire carrying a current of 4 ampere. Okay, 4 ampere dekat kita punya ni. Direction dia ke mana? Direction dia adalah ke bawah. Okay, so jangan ubah pula. Sebab apa? Sebab soalan sudah bagi tahu. Okay, so I wire ke bawah. Satu. Is placed to the left of circular loop. So di sini kita ada conductor yang kedua, which is circular loop. Okay, the loop has diameter of 0.04 meter. So which mean daripada hujung sini ke hujung sini, that is the diameter, and then the value adalah 0.04 meter. And carrying a current of 2 ampere. So dekat kita punya coil pun ada juga current. Direction dia adalah kalau dibagi dalam lukisan, direction dia adalah ini clockwise kan, anti-clockwise ni. Okay, kalau tengok daripada direction dia adalah clockwise lah. Okay. Soalan dia. Determine the magnitude and direction. Oh, dia bagi dua. Dia minta value dan juga dia minta direction of net magnetic field di mana? At center of the loop. Okay. So which mean di manakah center? So saya akan buat garis putus-putus macam tadi. So center itu berada di, okay, so center dia adalah berada di sinilah. Saya agak saja di center. Okay, saya letakkan garis putus-putus. Dan saya letakkan dia sebagai center lah. Okay, kita mau cari di situ. Okay, first, apa yang perlu kita buat ialah kita perlu cari direction of magnetic field. Okay, so bila saya sebut kita kena cari direction of magnetic field, kita kena tengok kita punya conductor.
So first conductor kita adalah wire. So bila wire dia akan gunakan right hand grip rule number 1. Right hand grip rule number 1 yang inilah. Saya akan bawa dia di sini. Alright, so current dia sekarang dia ke mana? Ke bawah. So bila ke bawah, bermaksud kita kena ubahlah. Okay, this one. Okay. So this one kita akan size, kita akan ke bawah lah. Okay. Ini. So current kita akan ke bawah untuk wire. That is your current. And then kalau kita punya finger dia akan tunjuk ke sebelah kiri. So bermaksud dia akan pergi ke sebelah kiri sampai di hujung sini dia mesti masuk. Di hujung sini dia akan out of lah, dia akan keluar. Okay. So sekarang ni tengok balik kepada wire. Wire, this is wire. Center kita berada di sebelah kanan. Di sebelah kanan wire. So apa direction dia? Direction dia adalah out of. So ambil dan kita tandakan untuk wire dekat center of the coil, dia adalah out of the patch. So B1. Okay, itu adalah direction untuk magnetic field untuk wire 1. Kemudian untuk coil. Macam mana kita mau cari direction untuk magnetic field bagi coil? So untuk coil kita akan gunakan right hand grip rule number 2. So dia terbalik. Bila right hand grip rule number 2, kita punya finger akan menjadi kita punya current. So since kita punya current sekarang adalah secara clockwise. So that's why lah kenapa saya kena ubah saya punya tangan menjadi macam diagram ni. Okay, kalau kita tengok saya punya jari saya sekarang dia adalah bentuk berpusing secara clockwise, sama macam current. So mana direction untuk saya punya thumb? Thumb saya akan tunjuk dia ke mana ni? Tunjuk ke dalam, which is dia adalah into. So magnetic field saya adalah into. Okay, so untuk center dia akan menjadi, saya letak atas sikit, akan into, dan ini adalah direction of magnetic field bagi coil. So kita ada B1 dan juga B2. B1 masing-masing datang daripada wire and B2 datang daripada coil. Okay, and then baru kita akan start kira lah. Okay, untuk wire B1 sama dengan macam tadi, sama juga equation mu naught I1 over 2 pi R, dan saya terlepas satu step. Apa dia? Saya kena tahu direction. Dari segi jarak, distance. Berapa jarak daripada wire kepada center? Okay, dia adalah 0.02 meter. So dia akan jadi 4 pi -7. Current dia adalah sebanyak 4 ampere. And then the distance adalah 0.02 meter. So tidak perlu tukar lah. So berapa value dia? Value dia adalah sebanyak 4 times 10 to the power of -5 unit Tesla. Dari segi direction dia adalah out of. Okay, settle untuk B1. Now, kemudian B2. Okay, kita gunakan B2 ni adalah daripada coil. So, bila coil, equation dia tidak sama. Equation dia adalah mu naught, and then kita ada N number of turn. Kemudian kita ada current number 2, and then divided by 2R. R tu adalah radius lah. Okay, so dia adalah 4 pi exponent -7. Okay, berapa nilai N? Berapa nilai number of turn untuk loop yang dibagi dalam soalan? Ada tidak dia mention dalam soalan? Dia tidak mention. So bila tidak mention bermaksud secara general dia adalah N sama dengan 1. So sini saya akan letakkan dia punya N adalah 1 sebab alasan dia tidak dimention dalam soalan. Unless soalan bagi tahu dia ada 10 turns, and then kita akan masukkan 10 lah. Okay.
And then kita punya current untuk I2 adalah sebanyak 2 ampere divided by 2, dia punya radius adalah 0.02 meter juga. So value dia adalah sebanyak 6.28 eksponen negatif 5 Tesla. Dari segi direction dia adalah X bermaksud adalah input. Okay. Kemudian kita mau cari B net ataupun net magnetic field. So dia mestilah B1 tambah B2. But before saya masukkan value, saya kena letakkan sign convention. Bila dia adalah into, dia adalah positif. Dan bila dia adalah out of, dia akan menjadi negatif lah. So B1 adalah out of, bermaksud value dia mestilah negatif. So negative 4 times 10 to the power of negative 5. And then plus B adalah into. So dia akan jadi positif. So final answer saya adalah sebanyak positif 2.28 eksponen negatif 5 Tesla. And then again sama juga macam tadi, the number will be the value, sign akan bagi tahu direction. So bila kita refer kepada sign convention yang kita buat di atas tadi, bila dia adalah positif, bermaksud direction dia adalah into. So final answer kita value adalah 2.28 eksponen negatif 5. In terms of direction, dia akan menjadi into. Okay. So itu adalah solution bagi question number 4. Beza sedikit dengan question number 2 tadi. Beza dia cuma disebabkan kita menggunakan instead of 2 wires, kita menggunakan 1 wire combine dengan 1 coil. Okay. So macam biasa, kita punya recording ni saya akan edit, kemudian saya akan masukkan dalam kita punya channel. For those yang mungkin ada ikut hari ni ataupun tidak ikut sekali dengan Google Meet, mungkin dia macam alamak apa ni terlepas. Okay, so kamu boleh tengok balik kemudian. And then sebelum saya tamatkan kelas ni, saya minta juga semua orang untuk update kamu punya attendance untuk hari ni adalah 23 Februari. Okay. Kalau tidak apa-apa soalan, saya rasa itu saja. Kalau kamu rasa ada lagi benda yang kamu confuse, kamu boleh PM saya, tidak masalah. Okay. So itu saja untuk hari ini. Thank you very much for your attention. I see you next time. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.